Lama ni. Oh, yang ni ada tarik. Strike. Oh, yang ni besar. Yang ni besar. Yang ni besar. Yang ni besar ni. Kita tak pasti yang ni ikan apa. Lelaki ni sungguh hebat. Lain macam. Oh Tuhan. Lelaki ni tak pandai mancing rupanya. Angkatlah dia. Lelaki ni tak pandai mancing. Apa yang kamu pancing? Lihat. Dia telah menaikkan ikan you. Kita tak makan ikan ni. Janganlah kamu tangkap ikan yang pelik-pelik. Oh, ini adalah jerung. Dia menaikkan anak ikan you. Ini ikan patih. Ikan ni hanyut. Oh, ada ikan berambat dekat sana. Ada ikan berambat dekat sana. Bersiap sedia ya. Kemungkinan dia makan yang saya tadi. Ada ikan berambat tepi tu. Strike. Oh, lelaki ni betul-betul tak pandai mancing lah.